Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kes uh, Syed Saddiq uh, semalam uh, mahkamah uh, rayuan telah uh, melepas dan mebebaskan uh, Syed Saddiq uh, daripada uh, tuduhan uh, pecah amanah Jadi saya bersyukurlah uh, Syed Saddiq adalah seorang uh, sahabat saya dan uh, bagi saya beliau telah mendapat um, uh, keadilan di mahkamah apa sebenarnya kes uh, Syed Sadiq ni? Uh, beliau dituduh uh, melakukan jenayah uh, pecah manah uh, di bawah kanun kesiksaan uh, berhubung dengan uh, penggunaan uh, dana parti yang dikeluarkan daripada akaun armada uh, ketika beliau uh, merupakan uh, ketua armada uh, bersatu. Tetapi mahkamah telah mendapati bahawa uh, wang yang dikeluarkan daripada akaun Armada dan termasuklah juga wang yang dikutip daripada satu uh, fundraising uh, program uh, sebanyak RM120,000 yang sebahagiannya dimasukkan ke dalam akaun peribadi beliau itu uh, semuanya itu digunakan untuk tujuan kempen politik dan juga digunakan untuk uh, dana politik bagi Armada mahkamah mendapati tidak ada satu sen pun wang itu digunakan untuk tujuan pribadinya dikandai itu eh, mahkamah eh, rayuan telah eh, melepas dan membebaskan eh, Syed Saddiq daripada eh, pertuduhan jenayah ke atasnya eh, kes yang sama juga sebelum ini eh, berlaku eh, melibatkan eh, Datuk Seri Tunku Adnan Tunku Mansur eh, bekas eh, Setiausaha Gong eh, UMNO dan ini sebelum uh, PRU 14 uh, dalam uh, pilihan raya kecil uh, Sungai Besar dan juga Kuala Kangsar uh, Kunan uh, menerima uh, wang sebanyak 2 juta yang dimasukkan ke dalam akaun uh, syarikatnya uh, dimiliki oleh beliau dengan pegangan saham sebanyak 99% dan wang ini diterima daripada seorang individu yang berurusan dengan kementerian yang diterajui oleh Kunan sebagai menteri pada waktu itu iaitu Kementerian Wilayah. Dan beliau didakwa di bawah uh, kanun kesiksaan juga atas kesalahan uh, menerima suapan atau gratification. Tetapi kemudiannya dalam uh, perbicaraan beliau disabitkan salah oleh uh, Mahkamah Tinggi tetapi dalam peringkat rayuan pada Mahkamah Rayuan beliau juga telah dilepaskan dan dibebaskan. Apa asasnya kerana mahkamah mendapati bahawa Uh, wang sebanyak 2 juta itu telah pun digunakan untuk tujuan politik membiayai kampen uh, uh, pilihan raya kecil uh, Kuala Kangsa dan Sungai Besar bagi pihak ANO dan kerana itu beliau telah uh, didapati tidak bersalah kerana wang itu wang dana politik baik uh, dana politik ini tidak ada satu undang-undang khusus yang uh, uh, boleh dirujuk di negara kita ini jadi kerana itu banyak kesalahan-kesalahan yang berkaitan dengan dana politik ini dibicarakan di bawah undang-undang sedia ada. Seperti kanun keseksaan dan juga akta SPRM. Ini termasuklah kes yang melibatkan Tansi Muhyiddin. Beliau juga telah pun didakwa menerima suapan bagi pihak bersatu. Atas penerimaan sumbangan uh, politik uh, daripada penyumbang-penyumbang uh, dan wang ini tidak dimasukkan ke dalam akaun uh, syarikat yang dimiliki oleh Tansi Mewedin atau ke dalam akaun peribadinya uh, wang ini dimasukkan terus ke dalam akaun parti uh, tidak ada satu sen pun wang itu masuk ke dalam akaun peribadinya atau masuk ke dalam poketnya uh, sama seperti kes uh, Kunan sama juga seperti kes uh, Syed Saddiq keseluruhan wang itu digunakan untuk membiayai uh, pentadbiran parti dan juga membiayai kempen-kempen pilihan raya yang sememangnya memerlukan perbelanjaan yang besar. Tetapi beliau didakwa uh, apa sebenarnya guideline ataupun uh, garis panduan berkaitan dengan uh, dana politik di negara kita. Kita tahu tidak ada satu undang-undang yang khusus tetapi ada satu guideline sebenarnya ini uh, saya nak rujuk pada satu document uh, government transformation program ataupun GTP. Ini diperkenalkan oleh kerajaan Malaysia Nasional uh, ketika Datuk Seri Najib uh, menjadi Perdana Menteri dan uh, salah satu inisiatif di bawah GTP ini ialah combating uh, corruption atau grand corruption. Dan dokumen ini uh, memberikan satu garis panduan uh, kepada uh, ahli politik dan uh, parti-parti politik dalam menerima Uh, sumbangan politik. Uh, dokumen dalam bahasa Inggeris ya saya baca ya. Uh, Apa garis panduan dia pertamanya all political financing meant for political parties must be held in party accounts not individual accounts. Maksudnya semua sumbangan politik itu mestilah dimasukkan ke dalam akaun parti dan bukan ke dalam akaun individu. Kedua, the immediate issuance of receipts upon receiving contributions uh, to political parties will be mandatory. Maknanya wajib bagi parti-parti politik biasanya bendahari agunglah akan mengeluarkan resit uh, kepada penyumbang-penyumbang ini uh, setelah menerima sumbangan daripada mereka. Ketiga, all donations must be properly recorded and accounted in detail according to generally accepted accounting standards. And party accounts are to be externally audited. Maknanya pengurusan kewangan parti ini mestilah berasaskan kepada uh, standard accounting ya yeah. uh, dan uh, akaun parti juga mestilah diaudit oleh audit luar hanya biasa parti-parti uh, politik setiap tahun mengadakan perimpunan agung tahunan uh, dan di dalam perimpunan agung tahunan ini akaun parti itu akan dibentangkan dan yang dibentangkan itu adalah akaun yang telah pun diaudit oleh auditor ini amalan dan yang terakhir sekali When donations are collected or held by third parties on behalf of political societies, All funds must be transferred to party accounts within 14 days of collection. mananya ada kadangkala uh, wang sumbangan politik itu tidak dimasukkan ke dalam akaun parti tetapi diberikan kepada pihak ketiga sama ada dalam bentuk cash ataupun transfer uh, ke akaun bank uh, pihak ketiga. Garis panduan ini mengatakan bahawa dalam tempoh 14 hari uh, wang yang diterima itu mestilah dipindahkan ke akaun parti. Ini garis panduan dalam satu dokumen kerajaan. Sebenarnya telah ada ya, uh, untuk uh, memastikan tidak berlaku corruption ataupun yang disebut di sini grand corruption. Ya, uh, dan inilah sebenarnya yang dibuat oleh Tan Sri Muhyiddin. Beliau mengikut garis panduan ini 100%. Duit sumbangan politik masuk ke parti akaun. Parti akaun diaudit oleh auditor luar. Dibentangkan di dalam mesyuarat agung tahunan parti setiap tahun. Tidak ada satu sen pun wang itu dibelanjakan untuk dirinya sendiri. Tak masuk akaun dia, tak masuk akaun syarikat yang dia punya ataupun tak diterima wang itu dalam bentuk cash disimpan olehnya tetapi beliau didakwa. Saya harap seperti mana Syed Saddiq, seperti mana Kunan sebelum ini yang melibatkan kes-kes dana politik saya harap Tasim Muhyiddin juga akan mendapat keadilan di mahkamah. Kerana saya yakin beliau tidak bersalah.